Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so ramai yang tanya macam mana nak ke lokasi Tabib Adam ni. Okay, just type je Klinik Kesihatan Masjid Tanah. Okay, so depan saya ni adalah Klinik Kesihatan Masjid Tanah. Kita boleh nampak. Dan sebelah depan Klinik Masjid Tanah adalah Petron. Okay, rumah kita ni adalah betul-betul bersebelahan dengan Petron Masjid Tanah. Nampak tak ada lorong kecil ni? Okay, kalau kita tengok ke kanan sikit. Okay, kita pusing. Alright, so dekat kanan ni okay, ada rumah warna kuning. Betul-betul sebelah Petron Masjid Tanah. Okay, masuk saja lorong ni, kita akan nampak satu banner lah. Okay, Tabib Adam punya ni herbs dia lah. Okay, so setiap pelanggan ataupun setiap pesakit wajib parking dekat luar sahaja dekat sini Okay, dekat luar pagar saja sebab dekat dalam rumah hanya untuk pekerja dan keluarga saja. Okay, so dekat sini okay, kita pause kejap. Kita tengok sebelah kanan ni. Okay, sebelah kanan ni adalah tempat menunggu pesakit lah. Okay, so kita akan tunggu nombor giliran semua dekat sini sampai nombor dipanggil. Okay, so sebelah kiri saya pula ni merupakan bengkel ataupun tempat kita buat rawatan. So bagi mereka yang masih baru, okay, so masa kita untuk merawat adalah daripada pukul 9 pagi sehingga 5 petang sahaja. Lepas tu kita dah tak terima dah mana-mana pesakit. Sebab apa? Sebab kita pun ada waktu bekerja kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada anda di luar sana, warga-warga utara Thailand, Kelantan, Terengganu, Perlis, Perak, saya telah buka cawangan di Pantai Irama, Bacok, Kelantan. Lorongnya berdepan dengan Majlis Daerah, ya, Bacok, Kelantan. Masuk dalam terus di pagar nanti akan nampak banting dan banner. Ya, dia banting dan banner seperti ini. Kamu akan nampak dari pagar sana, masuk terus dalam rumah ni, kawasan ni, ya. Ini adalah tempat kita buat pusat rawatan terapi kita. Ya. Sekian. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada mana ni? Dia Tunggal. Tunggal. Pernah datang kan? Okey. Ada masalah apa pula kali ni? Bulan tak baik-baik. 4 bulan namanya. Batuk sakit badan. Daripada atas bawah sakit habis batuk kuat Dia mau kuat kadang-kadang kuat. Makan ubat di klinik tak baik. Betul juga. Nak minum sikit. Ya. Akak duduk sini. Sama-sama sini boleh. Ini akak duduk. Syahadah, bismillah, minum air ni. Hati-hati. Apa? Ni, siapa ni? Lah, maksudnya lah jimat ni. Aku dah lama nunggu. Minum sampai habis lah. Minum Kenapa habis. ni? Tegur tu ubat apa? Takut sakit batuk. Tak apa. Minum habis. Tu Dia sebab nak kita dah kencing, nak kencing, kan? ubat dah. Dia malah minum air banyak. Oh, yang ni. Belum mak ni lagi kan. Tak apa kan kita balik. Tak apa. Zikir Allah dah mati ya. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad sallallahu. Ni apa dah buat jarak jauh? Satu kasih datang ni kan. Dia nak tengok ni lah. Dan jangan. Apa juga ada kawan tentang perempuan ni. Apa tak nak buat rawatan? Nak. Kalau ada buat sekali lah. Nak juga? Kejap lagi. Ya? Buat. Ini kat apa? Ni opsi saya. Dengan kawan ni. Jadi berkait bangai dia. Okay, nak jumpa, nak apa, tegur, marah, mengunting, marah apa semua kan. Lepas tu, dia masak dia pada ke mahkamah. Saya dah cerai lah. Dah yang boleh turun tahun lepas. Kita minta mahkamah. Saya di mahkamah yang lepaskan
Saya dulu. Bukan saya lepas kan? Mahkamah yang suruh. Tapi kalau masih ada hubung dengan ini. Betul, saya tak tahu. Apa saya dah buat. Dia ni dah dapat hasut ke, dah kena kan apa benci. Benci dia nak kaya anak dia. Nak buat menantu. Tapi anak saya tu semua janda. Anak dia tidak mungkin lah kan. Dia tak belajar lagi. Betul belajar nanti. Tapi nanti lah tu. Nanti mereka dia cuba anak saya tu, anak dia tu belajar bagus, jumpa dengan dia bagus. Jumpa orang lain kan, dah kena sesuatu kan, itu dah tinggi tu. Itu yang ustaz kata tu. Dah tinggi tu. Tak tahu tu, kunci dia kan, dia pun. Lagi lah. Nadira. Dia habis aja. Nadira kita pula dari Iban Sista. Oh ni Iban. Iban. Nadira. Azmi betul. Kalau nak apa? Alamak ni. Kak, tolong ambil. Apa tahu 8 kali pun ni. Bekal muntah. Tolong ajak. Bukan bekal muntah. Sebab sudah keluarkan tengok. Pasir. Ada apa? Ada apa? Tak ada kalau nak batuk nak keluar muntah apa keluar. Tadi batuk banyak dah dulu. Saya nak belajar dengan naik kan di sini. Saya rasa semua. Tapi Batuk keluar. Pagi lah, tengah pagi lah, petang lah. Semua itu suami tak marah yang orang nak marah. Dia macam tu buat, dia pun tak ada. Sebenarnya ni ada dengan lain-lain dia cakap. Cuma lah apa yang dia kan, memang sakit tak bahu dia kan. Yang lagi tak ni kawan saya. Jangan, keluarkan. Ada kahak keluarkan. Keluarkan. Anak-anak ni tak keluar. Masalahnya nak buat ada lagu kena kan. Saya ada masalah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158
Dekat sikit. Jangan jauh sangat. Terima kasih. Pernafasan rasa macam mana? Rasa lega sikit. Ada rasa sangkut lagi? Ada rasa sakit sikit dekat sini. Dekat mana? Dekat sini. Dekat leher. Tengok sikit. Ada rasa Rasa kurang sikit. Tapi suara tak jelas tak dia. Suara kurang ni sikit. Suara macam lama batuk ada suara tak apa ni. Tak apa nak hidup. Saya bini dia masa hari ke-8 bulan dia banyak orang bulan keluar. Hari itu satu balik. Budak di sekolah kan sebab dia dapat kebebasan dengan dia umpan dengan benda ni. Sebab dia okey, dapat dia kolej apa semua. Sebab dia macam yang ni dia tak ada kawan lain, yang ini dia boleh makan. Jadi dia ngapa betul. Kemudian dia minta dia tu datang balik dengan dia berfikir anak dia semua dah 5 6 lepas dia mikir dia perceraian tu dan dia dapatkan oleh mahkamah. Bakit sikit. batuk tu memang ada sebab kakak terlalu banyak kan. Banyak buat. Ada beli rebus ni tak itu? Rebus janggut Ada beli tengok. Makan tak? Makan, lepas tu ada sikit anak saya sakit, saya bagi dia makan pula. Lepas tu dia makan berapa hari dia pun meninggal. Ada hajat. Dia nak cari sabit lah, sebab tengok dia ni saya bagi dia makan sikit. Dia minum ni, try lah cuba kan. Tak sempat. Tak sempat nak. Ni macam mana? Kita batuk kencing macam ni. Bila batuk rasa nak kencing. Sebab ni saluran mana? Kencing banyak kalau tidur satu kali, malam 2 kali tukar kain. Abang ni buangkan satu keturunan dengan kena apa? Ni dia punya ni kasan sini bengkak sikit ni. Bengkak. Ada bengkak sikit. Ya. Awak dengan husband jaga Adam ni lah. Tapi gambar dah. Tak minum lah dah ada sayang. Tak ada dah. Dia pergi rumah dia Mamat dengan Aman. Minum. Dia ada minum. Buat sehari 3 kali. InsyaAllah dalam bahan apa semua ni. Yang ni tadi memang ada lah. Ada sikit. Ada. Sampai saya dah buang. Zambak dah buangkan. Sampai 2-3 hari. Sekarang ni tinggal lendi kakak tu. Yang sikit ada sikit rawatkan dengan 2-3 hari lepas yang ada macam rambut muka saya tengok nak lelak macam ada dia macam dia meniup kan. gangguan lah. Itu Lepas tu Darat cakap macam
yalah dia memasukkan sesuatu benda lah ini tadi. Memang ada lah tapi kita dah tu yang saya cuba tarik buang tadi. Itu kita anak beranak kan elok kan. Jadi bala. Kelahi dulu anak beranak kelahi. Siapa? Gangguan ke tu? Gangguan kadang tu saya tak cek doang tapi dia orang pernah perawatan tak? Dia tak pernah. Takut ada saka jadi panas. Lepas tu kalau ada gangguan mungkin daripada luar pun boleh jadi juga. Mungkin jadi macam ngamuk semua pun boleh. Tapi saya tak cek doang dan saya tak tahu saya cek pun lah. Okey, sekarang dia rasa macam mana? Saya kurang sikit tidak rasa berat sini. Berat sebab dia benda tu macam mengempak. Dari sini rasa itari kena kan macam nak mati kata. Kan daripada nak mati dah kau ni. Tinggal seorang kat rumah orang anak-anak tak ada rumah. Yalah. Jadi kita baca kat ayat-ayat lah. Dia kalau benda tu sekarang tak jadi apa. Juga benda tu. Dah tak ada apa. Tengok saya pun dah tengok dah. Tak ada apalah yang ada cuma kahak tu kena dilakukan bantu. Nanti boleh air yang tu boleh ni lah. Air apa? Air tapi Adam dah itu. Cuba rawat di dalam sebab banyak kesan-kesan ni lah. Okey. Hari tu beli tadi saya order lagi. Tak apa order pun boleh. Apa sebab kita masa tak ada duit tak cukup duit. Tak apa dah. Tak apa order kan. Okey, ada apa-apa nak cakap dengan netizen kat luar sana? Cakap apa? Netizen kat luar sana ada apa cakap? Ada nak kata apa-apa sepatah dua? Macam mana datang tadi? Sekarang macam mana rasa? Boleh. Cakap sini. Cakap je tak apa. Tadi masa datang dia rasa berat. Rasa tubuh berat, rasa semacam nak rasa sakit kan semua tu. Tapi sekarang dia rasa okey sikit lah. Rasa ingat kan benda-benda dah tak ada, cuma tu mainan sihir ya. Okey. Itulah. Apa pun alhamdulillah lah apa benda yang tadi kita dah cuba tarik buang lah. Cuma yang tinggal sekarang ada lendir-lendir kahak tu lah. InsyaAllah nanti kita cuba bagi dia rawat dengan air lah untuk buangkan balik dia punya tu. Ni bertahan berapa lama ni? Betul. Selagi orang tu tak buat balik, selagi orang tu tak buat dengki gitu, insyaAllah dah. Ya, orang tu orang jauh dekat nak tahu. Itu saya tak boleh nak bagi tahu apalah. Itu saya tak berani nak cakap. Kau dekat orang kenal kita. Sebab ni perbuatan orang. Iyalah. Saya tak nak nanti, walaupun kita tahu kita tak nak bagi tahu, nanti datang fitnah. Iyalah. Ya. Okey. Apa pun sesudah ini wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun fayakun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.